Saya ada baca dalam kitab ha, yang mengatakan Belah mulut bayi baru lahir hanya buah kurma Dan air zam-zam Adakah garam, cincin emas dan asam gelugut Masuk bahan-bahannya juga hmm. Memang betul lah Orang belah mulut dengan kurma Nabi belah dengan kurma, mulut Nabi kunyak-kunyak, suatlah mulut budak Jangan tarik dengan butir kurma, mulut budak Terbelah dua mulut ha. Dan air zam-zam pun sunat juga ha. Tapi Sama Nabi buatnya dengan dengan buah kurma Sunat kita tambah air zam-zam Dah garang nak buat benda Garang orang cuci colek Cici mah. Cici mah orang pakai Orang pergi makan buluk Asal ha, gelugau Orang buat, buat benda ni Raksa ha, pinang Haa ha, tak ha, Itulah bahan-bahan dia Sunat kita sebut Inna lillah wa inna ilaihi raji'un Bila berlaku musibah atau kematian Kalau kita sebut Inna lillah saja Boleh tak? Boleh tak? Tapi inna lillah wa inna ilaihi radi'un ha. Dan apa makna inna lillah Kita ini adalah milik Allah Nah Allah yang beri yang jadikan kita wa inna ilaihi rajiun dan kita akan balik untuk dihitung amalan kita di hadapan Allah nanti. Dulu ustaz pernah kata ha, kita boleh ramai-ramai pakat pergi berok di tempat yang adakan konsert konsert maksiat supaya tak berlangsung maksiat. Apakah dalil yang dapat digunakan untuk kiasan ustaz itu? Bukan kita kata ulama kata. Faham tak? Ha, jadi ulama kata Nampak? Haram Bicin berok di tempat orang berkumpul nak menaikkan di tempat orang berbuat Dosa Seperti tempat belaga ayang Kita tak dulu buat belaga ayang Nak tempat nak judi Tak apa, kecing berok Bicin berok situ Kita nampak? Menghalang daripada berterusan perkara judi Nah, ha, maka bila kita kecing berok di tempat orang nak buat maksiat, orang tak jadi buat maksiat. Tak jadi bukan tak jadi selama-lamanya tertangguh buat maksiat dengan sebab pertolongan kita, maka ulama kata masuk juga dalam ta'awanu alal birri wat taqwa. Ha. Saya ha. ubah ha. dak baru ni? Dau. Saya ubah sebuah bah pakak berok di dekat Jong Heboh. Tak jadi dia buat konsert, neh. Ha.